maka disunatkan juga untuk kita berpuasa. Berdasarkan sebuah hadis yang diriwayatkan daripada Abdullah ibnu Umar yang merupakan salah seorang sahabat Nabi yang bergelar mufti selepas kewafatan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Abdullah ibnu Umar yang sentiasa berada dengan Nabi di mana saja Nabi berada di Baikok ia ikut. Apa kata Abdullah ibnu Umar? Dia kata, hal kana orang tanya kepada Abdullah ibnu Umar, hal kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yasumu fi Rajab? Adakah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berpuasa pada bulan Rajab? Apa dia kata? Qala na'am, ya Rasulullah berpuasa pada bulan Rajab wa yusharrifuhu dan Rasulullah memuliakan pada bulan Rajab qalaha thalathan nabi bersabda dengan kata-kata tadi tiga kali nah ini maka di sini timbullah adakah sunat untuk kita berpuasa pada bulan rejab juga masih lagi sebagian ulama mengatakan hadis ini status dia adalah hadis hasan lagi sahih nah maka status hadis ini kuat untuk disabitkan tentang kesunatan untuk kita berpuasa pada bulan rejab Maka di antara amalan yang boleh kita buat pada bulan Rejab iaitulah kita boleh berpuasa. Maka timbul pula persoalan, nak puasa tu puasa macam mana? Nak puasa sepanjang bulan dalam dalam bulan Rejab ke ataupun hanya berpuasa pada Isnin Khamis dan juga pada hari putih seperti bulan-bulan yang lain. Sebahagian ulama mengatakan berpuasalah macam mana bulan-bulan yang lain, ya iaitu berpuasa Isnin Khamis Ha? Dan juga berpuasa pada hari putih Iaitulah pada tanggal 13, 14, 15 Pada setiap bulan Bulan Islam lah Bulan uh, Ataupun Ikut kalender Qamari Bulan Hijrah ni uh, Okay Kalau kita tengok langit pada bulan tu uh, Langit mula mengambang dah 13 dia dah mula putih dah Besar dah bulan 14 pun bulat cantik 15 pun cantik 16 dia gelap sikit uh, Itulah yang tu bulan-bulan yang apa nama bulan-bulan Yang dinamakan sebagai bulan Hari-hari putih Hari-hari putih Hari bulan naik Kenapa hari bulan naik Kenapa tak hari bulan turun <tuh> Yang tu nanti saya cerita hari lain Saya pernah cerita dah Apa dia kelebihan Berpuasa pada hari putih Dia bagus untuk hormon badan manusia kerana perubahan hormon badan manusia dia berlaku pada ketika bulan mengambang batu kadang-kadang kita tengok sesengah orang kalau gila merian dia mai ada kaitan dengan bulan mengambang kadang-kadang ada orang jenis penyakit-penyakit dia dia penyakit-penyakit yang berkaitan dengan hormon dia banyak dia bersekitar tentang masalah bulan banyak kalau tuan-tuan belajar dalam bidang ilmu falak, tuan-tuan belajar dalam bidang astronomi, subhanallah satu benda laut ilmu lautan tak bertepi. Ilmu Tuhan cukup hebat. Kalau tuan, -tuan dapat menyelami tentang nak bulan naik bulan turun, matahari naik, matahari turunlah apalah apa lah. Ada banyak kelebihan. Sebab tu kalau kita berpuasa disunatkan supaya kita ketika matahari naik baca doa banyak, ketika matahari jatuh baca doa banyak. Nah antara waktu-waktu yang mustajab doa, nah disebutkan pada hari Jumaat, Imam Syuuti meriwayatkan hadis-hadis antara waktu doa mustajab ialah pada hari Jumaat ketika matahari terbenam. Apa kaitan dengan matahari terbenam dengan doa mustajab? Ya, setengah ulama mengatakan itulah waktu pertukaran syif para malaikat. Jadi han doa-doa, malaikat pun catat, terus bawa pergi jumpa Tuhan dan sebagainya. Maka itu pendapat yang pertama mengatakan bahawa kita boleh nak kita puasa seperti mana bulan-bulan yang lain. Sebahagian ulama yang lain pula mengatakan tidak ada hadis yang khusus yang menceritakan tentang anjuran supaya berpuasa pada bulan Rejab. Nah secara keseluruhannya Syaban ada. Syaban ada hadis Aisyah riwayat dia kata Rasulullah pernah puasa sebulan penuh dan ada riwayat lain Aisyah juga Rasulullah berpuasa lebih banyak hari berbanding dengan hari yang tak apa nama tak puasa. Dalam sepanjang bulan Syaban ada bulan yang Nabi tak puasa langsung pun ada. Ada bulan yang Nabi puasa sepanjang bulan, ada bulan ada ada tahun di mana Nabi tidak dia dia puasa tu kira lebih banyak lah mungkin 20 hari 30 12 hari apa nama dia 7 18 hari 20 25 hari lebih banyak hari dalam bulan Syaban Adapun rejab tidak ada hadis khusus ada hadis yang diriwayatkan ha? bahawa Nabi sallallahu alaihi wasallam menyebut ya al-Imam Ibnu Rajab al-Hambali menyebutkan dalam kitab dia Lataiful Ma'arif dia kata baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda sum minal haram watruk berpuasalah pada bulan al haram dan tinggalkan maksudnya nak puasa-puasa tak mau puasa pun boleh ini menunjukkan bahawasanya keharusan untuk kita boleh nak puasa siapa larat nak puasa sepanjang apa, apa ni bulan al haram ataupun bulan uh, rejab silakan dan siapa-siapa rasa dia tak berkemampuan uh, ambil sikit saja terpulang jadi kalau orang tanya boleh tak berpuasa tiga bulan berturut-turut? Ya betul. Tidak ada hadis yang khusus yang meriwayatkan tentang berpuasa tiga bulan berturut-turut dalam satu hadis. Tetapi di sana ada ayat Quran yang meriwayatkan dan menyarankan menyuruh supaya kita puasa bulan Ramadan. Ada hadis yang sahih yang diriwayatkan tentang berpuasa sebulan dalam bulan Syaban dan ada hadis yang lain pula anjuran secara umum untuk kita perbanyakkan dan pelbagaikan amalan di dalam bulan bulan Rejab termasuklah dengan berpuasa maka bagi yang larat puasa puasa yang larat puasa silakan yang rasa macam ada kekuatan silakan yang rasa macam tak ada kekuatan Asam macam tak larat macam ni duk main kemarau satu macam. Adalah satu dua hari ni hujan. Tapi bila dia main hak yang hari tak hujan tu. Panas gila-gila. Kalau tuan-tuan kerja duk kuat jalan. Ho, boleh jatuh tumbang lagu tu ya. Kan saya duk lah madrasah ya. Eh, tak orang ni nak keluar. Keluar pergi mana-mana pun duk dalam kereta aircon. Keluar ya. Memang lembek ya. Ha. Dia hisap kita punya. Ya. Barang Kerja airport lagu mana? Ha? Dengan panas gila-gila dengan simen. Bah. Oh, memang boleh tahan lah. Kalau rasa ada kekuatan, silakan. Kalau rasa tak ada kekuatan, ambil posa Islam kami ke. Kan? Ataupun, kata kalau kita Islam kami tu kita bekerja. Kita nak ambil hari-hari yang lain, yang bukan Islam kami. Yang bukan hari putih. Hari tu kita cuti. Ya? Tapi dia bulan Al-Haram. Bulan Rejab. Kita nak posa. Silakan. Rasa larat, silakan posa. Ataupun posa selang sari posa Nabi Daud. Silakan tuan-tuan. Dah sampai dah masa untuk kita mengejar kebajikan demi kebajikan. Bukan budlah ni bukan masanya. Nak duk mendabik dada, oh ni hadith do'eh lah, oh ni hadith palsu lah, oh ni hadith ni tak sahih lah. Nak duk-duk duk condemn duk, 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 amalan-amalan sedangkan kita sepatutnya menggalakkan. Saya sendiri pun kita baca pandangan-pandangan ulama' yang yang ada yang menyangkal, ada yang menyarankan. Kenapa tidak kita menyarankan kepada umat, kepada manusia supaya perbanyak dan pelbagaikan amalan dalam bulan Rejab? Seperti mana kata-kata Al-Imam Ibn Rajab Al-Hambali dalam kitab dia Lataiful Ma'arif. Dia nakal daripada kata-kata para ulama salaf. Dia kata apa? Bulan Rejab ini adalah bulan menanam benih. Bulan Syakban adalah bulan menyiram dan meletakkan baja dan pada bulan Ramadan kita menuai kembali dan mengambil hasil yang telah pun kita tanam. Ah, oh, jenu gambaran tu kita boleh nampak seolah-olah macam tu. Mau hang punya kebajikan, kita punya matlamat kita yang nombor satu nak adalah kita nak mendapatkan Lailatul Qadar dengan ganjaran besar yang dijanjikan oleh Allah. Tapi sebelum daripada kita nak berjumpa dengan Lailatul Qadar, Lailatul Qadar adalah anugerah anugerah bukan diberikan pada semua orang. Nama kata anugerah bukan boleh semua orang dapat. Kalau dah semua orang boleh dapat benda tu tak nama anugerah. Anugerah pada orang-orang yang ada jasa, anugerah pada orang-orang yang ada kelebihan anugerah maka bila anugerah sebab tu nabi kata dalam hadis carilah lailatul qadar itu pada tujuh malam ataupun sepuluh malam yang terakhir ataupun malam-malam ganjil pada tujuh ataupun sepuluh malam yang terakhir dia suruh carilah angkana usaha benda tu tak main bergolek sebahagian ulama salaf berbalik pada persoalan rejab tadi sebahagian ulama salaf mereka berpuasa sepanjang bulan dalam bulan Al-Haram. Sepanjang bulan Al-Haram mereka tak tinggal berpuasa. Antaranya Abdullah ibnu Umar. Ini seperti mana yang disebutkan oleh Al-Imam ibnu Rajab Al-Hambali. Ini bukan ulama' koman-koman punya -koman, ulama' ibnu Imam ibnu Rajab ni. Ulama' besar. Dia buat kajian. Dan bahawa berdasarkan Atharul sahabah riwayat-riwayat yang menyatakan bahawa Abdullah ibnu Umar berpuasa sepanjang bulan Al-Haram termasuklah rejab. Nah, ya? begitu juga ulama tabi'in terkenal namanya Hasan Al-Basri, Abu Ishaq As-Sabi'i, Al Sufyan Al-Thawri. Ini semua ulama-ulama besar. Mereka tidak akan tinggal berpuasa pada bulan Al-Haram.